baik. Bahkan yang sebenarnya hakikatnya ialah maka tiap-tiap satu perkataan atau maksud yang dikeluarkan itu bukan. Maka orang yang bijak itu adatnya, apabila bercakap sedap semua orang mendengarnya dengan sebab keterangan yang ringkas, dan terkadang disulam dengan cakap yang dalam-dalam maknanya atau cakap tamsil dan ibarat supaya menjadi hebat apa yang patut dihebatkan, dan supaya berubah dahsyat apa-apa peringatan dan pengajaran yang dahsyat, supaya jadi sedap dan suka menerima apa nasihatnya. Itu bahasa. Nengok orang Indonesia, bahasa penceramah dia sedap. Apa beda penceramah Malaysia dan Indonesia? Lenggok bahasa, tutur bahasa berbeda. Bapa-bapa, ibu-ibu, cara dia cakap tu pun suka. Kita di Malaysia ni, tuan-tuan, lain nampak. Tuan-tuan, tak boleh ya tuan-tuan ya. Mereka tak. Bapa-bapa, ibu-ibu, mana bisa. Nak sampai B tu pun terangkat kita. Bila turun sah, turun balik kita. Oh, itu kata Ustaz Indonesia. Bahasa mereka sedap, lahjah mereka tu sedap. Begitulah cara dalam bahasa Arab. Nak meyakinkan orang ialah dengan tutur kata, bahasa yang menyedapkan. Pertolongan Allah atas jemaah itu biasa. Tapi kalau dia sebut yadullah, tangan Allah, lagi sedap. Ini nama dia sastra yang hebat. Bukan maknanya Allah tu ada tangan. Bukan. Aku sanggup meredah lautan api, aku sanggup merenang lautan api. Bahasa maksudnya apa? Apa susah sekalipun aku sanggup hadapi demi untuk cinta kita. Mana mungkin dia nak redah lautan api? Pegang periuk panas pun dia maki. Dia tak perasan periuk tu panas, dia pergi pegang. Punya maki, bodoh periuk. Sejak hari itulah kita panggil dia kuali bodoh. Padahal yang bodohnya siapa? Dah ada hak dia, tak nak pakai, nak pakai dengan tangan kamu. Bahasa dia tu. Lautan api kan ku renangi, gunung yang tinggi kan ku daki. Maksudnya ialah susah payah kita bersama. Kalau kita nak sebut susah payah kita bersama, tak kik. Leha, abang sanggup susah payah dengan kau. Tak kik. Leha tak percaya lagi. Leha, lautan api pun abang akan redah demi untuk Leha. Ya ke abang? Ya. Nampak tak? Bahasa tu. Maka jikalau ada dalam Quran atau hadis atau satu kalimah kesamaran, maknanya bolehlah kita cuba cari dan selidik dalam bahasa Arab. Kerana takkan tidak ada orang Arab tua-tua yang bijak yang mengeluarkan perkataan mafhum yang mendalam. Macam tadilah, macam kita orang Melayu bahasa sastra tinggi. Engkaulah pengarang jantung. Kita duk pakai kat anak-anak kita, kat cucu kita, kat baby kita. Kalau payung, oh intan payung. Adakah anak kita intan payung? Kalau ratu hatiku. Ini bahasa. Bukan maknanya mak kita tu permaisuri. Bukan maknanya mak kita tu sultanah. Ibu, ibu engkaulah ratu hatiku. Oh, dia ratu apa? Ratu Sunan Kalijaga? Atau ratu apa? Maknanya dialah yang bertahta dalam hati, yang paling berat sekali. Itu makna ratu hatiku. Okey, pengarang jiwa. Apa benda pengarang jiwa pula ni? Ini bahasa lama yang ada banyak perkataan tamsil. Dan takkan mereka tidak bercakap dengan tamsil dan ibarat? Bukankah ada orang Arab yang besar-besar, yang bijak-bijak berkata kepada abdinya, kamu semua jangan besar kepala, kerana kamu semua dalam genggamanku, dan sekalipun pekerjaan kamu di bawah tanganku. Nampak? Macam kita, kita ni bos, kita ni bos. Nembang dengan kawan-kawan dekat Starbucks, berapa orang setangkau, berapa orang din, yang bawah tangan aku betul-betul lapan. Tangan dia besar mana, tapi dia kata bawah tangan aku 8 orang. Bawah tangan dia berapa makna? Dalam kerja dia, dalam kekuasaan dia, 7 orang, 8 orang kerja dengan aku, bawah tangan aku. Kalau kita lagi big boss, korang jangan buat suka-suka hati korang. Korang duduk sini semua dalam genggamanku. Genggam dia pun besar mana? Orangnya satu dewan. Adakah dia boleh genggam kita semua? Dah, bahasa dia tu dalam genggaman. Lagu Ahmad Mahmud tu, cerita iman tu, marilah lagu tu. Okay. Lagu Ahmad Mahmud dengan Sa'diah, dalam genggamanku. Cerita dia jadi muda, asal tua, jadi muda lawa pula, jadi orang jahat, kawan dengan iblis, nama Haji Mahdi. Ibarat bunga karangan, sudah tentu di dalam genggaman. Itu so cerita Mak Mahmud. Ibarat matahari. So tu bukan suara dia, tu suara H.M. Rohaizat. H.M. Rohaizat tu suami pada Mariani. Tu suara dia lah, bukan suara Mak Mahmud. Ibaratnya bunga karangan, maka kamu semua jangan besar kepala. Bukan maknanya kepala tu jadi besar. Maksudnya ialah jangan belagak, jangan degil. Itu bahasanya. Serupalah bila kata yadullah, tangan Allah. Bukan Allah tu ada tangan. Perkataan yang demikian itu kalau kita pandang zahirnya, menyalahi batinnya. Kerana adakah sesungguhnya semua abdi besar kepala macam bakul? Adakah semuanya dalam genggaman, melukuk dalam genggam? Adakah pekerjaan mereka semuanya duduk di bawah tangan? Ini tak termasuk dalam akal. Tentulah perkataan itu zahir sahaja, tapi yang maksudnya adalah makna yang lain. Sebab itu orang Melayu maksudkan tamsil dan ibarat. Besar kepala maknanya jangan sombong. Dalam genggamanku maknanya dalam milikku, yang tak boleh buat apa-apa melainkan dengan izin aku. Itulah maknanya sekalian pekerjaan di bawah tanganku. Demikianlah dalam ayat Quran dan hadis. Ada tamsilan, ada ibarat, yang semuanya membawa maksud yang tertentu. Bukanlah maknanya Allah tu ada tangan. Sabda Nabi lagi, wa man syazza syazza ila nar. Barang siapa yang tak nak ikut sidang ulama, dia tak nak pegang kepada kesatuan tadi, nescaya dia memencihkan diri, dan perbuatannya itu menjauhkan dia daripada rahmat, mendekatkan dia ke dalam neraka. Baik, sidang jemaah yang dimaksudkan ni yang mana? Sahnya telah berkata ulama, makna sidang jemaah pada hadis ini ialah tiap-tiap ulama yang berjalan atas ahli sunnah wal jemaah, atas Nabi SAW, cukup bertakwa dan taat ketika dia hidup, maka itulah jalan yang kita ikut, yang kita panggil sekarang mazhab, yang kita sekarang panggil ahli sunnah wal jamaah. Baik, cukup sekadar itu, wallahu a'lam. Besok insyaAllah kita akan baca azab Allah turun apabila kemungkaran tidak diubah. Kita dah masuk dah bab-bab kiamat dan sebagainya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.